Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Rizati Roslan dalam 15 Minit MMTV edisi 11 April 2023. Keputusan sama ada Syed Sadiq Syed Abdul Rahman disabitkan atau dibebaskan daripada pertuduhan bersubahat pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram amla akan diumumkan oleh Mahkamah Tinggi dalam masa terdekat. Hakim Dato' Azhar Abdul Hamid menetapkan demikian selepas mendengar penghujahan timbalan-timbalan pendakwa raya Dato' Wan Syaharudin Wan Ladin dan Muhammad Afif Ali serta Peguang Gobing Sing Dio yang mewakili Ahli Parlimen Muar itu pada akhir kes pembelaan. Syed Sadiq, 30 tahun, didakwa atas empat pertuduhan iaitu bersubahat pecah amanah, salah guna harta dan pergubahan wang haram. Mengikut pertuduhan, beliau didakwa bersubahat dengan Rafiq Hakim melakukan pecah amanah dengan menyalahkan menggunakan gunakan dana armada berjumlah RM1 juta ringgit di CIMB Bank Berhad Menara CIMB KL Sentral pada 6 Mac 2020. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa menyalahgunakan harta untuk diri sendiri iaitu wang RM120,000 ringgit daripada akaun Maybank Islami Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise. Beliau juga berdepan dua pertuduhan melibatkan diri dalam aktiviti pengubahan wang haram iaitu memindahkan wang masing-masing berjumlah RM50,000 dalam akaun Maybank Islami Berhad miliknya ke akaun Amanah Saham Bumi Putra miliknya yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Mahkamah Rayuan Putrajaya pagi tadi mengendepikan hukuman penjara enam tahun dan denda enam ribu ringgit yang dikenakan terhadap seorang kerani Sam Keting berhubung kejadian basikal lajak enam tahun lalu. Panel tiga hakim yang diketuai Datuk Hadar Hadariah Syed Ismail yang bersidang bersama-sama Datuk Hashim Hamzah dan Datuk Azman Abdullah memutuskan demikian selepas mendapati pertuduhan yang dikenakan terhadap wanita itu adalah tidak betul dan cacat. Keting merayu terhadap sabitan dan hukuman penjara enam tahun serta denda RM6,000 kerana memandu secara melulu sehingga menyebabkan kematian lapan penunggang basikal lajak di jalan lingkaran dalam pukul 3.20 pagi pada 18 Februari 2017. Lapan remaja yang maut dalam tragedi itu ialah Muhammad Azri Deniz Zulkifli, 14 tahun, Muhammad Syarul Izwan Azuraimi, 14 tahun, Muhammad Fidaus Deniz Muhammad Azhar, 16 tahun, Fauzan Halmijan, 13 tahun tahun, Muhammad Azhar Amir 16 tahun, Muhammad Harif Iskandar Abdullah 14 tahun, Muhammad Syarul Nizam Marudi 14 tahun dan Haizat Kasrin 16 tahun. Pelakon Farid Kamil 42 tahun menawarkan beberapa tawaran untuk memujuk isterinya Diana Daniel agar menarik semula permohonan cerai yang difailkan pada Mac lepas. Antara yang ditawarkan adalah sebuah kereta Toyota Velfire bernilai RM225,000, barangan kemas bernilai RM10,700, wang pendahuluan nafkah untuk Mas hingga Jun sebanyak RM40,000. Farid juga berjanji akan membayar semula kos pembelajaran umrah berjumlah RM44,000 yang ditanggung Diana sebelum ini. Pelakon filem Anak Halal itu hadir ke Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam bagi menjalani prosedur sok sekitar pukul 11.40 pagi tadi. Diana bagaimanapun tidak hadir ke prosiding tersebut. Diana memfailkan permohonan cerai di Mahkamah Rendah Syariah Petaling, Subang Bestari pada 10 Mac lalu atas alasan tiada persefahaman berlaku syikak berpanjangan bersama Farid. Farid bagaimanapun enggan melafazkan cerai ke atas Diana. Kementerian Pendidikan KPM mengumumkan cuti khas tambahan persekolahan pada 19 April ini bersempena dengan sambutan Hari Raya Aidilfitri Minggu Harapan. Menteri Pendidikan Farina Sidik berkata cuti itu diumumkan kerana ingin memberi ruang kepada para murid dan guru untuk membuat persiapan adik fitri, khususnya guru yang bertugas di negeri lain. Dalam pemaluman sama beliau memberitahu bahawa keputusan peperiksaan sijil tinggi Agama Malaysia STAM akan diumumkan pada 18 April ini dan calon boleh memeriksa keputusan masing-masing bermula jam 10 pagi pada hari tersebut. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negar? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklan Eka untuk utusan.com.my Menyambut keberkatan bulan Ramadan, Malakoff Corporation Berhad dengan kerjasama Media Mulia Zain Berhad sepakat mengagihkan seribu bekas bubur lambuk dan beg kitar semula kepada penduduk sekitar Masjid Jamek, Kampung Baru. Pengarah urusan merangkap ketua pegawai eksekutif Malakoff Anwar Sharid Abdul Ajid berkata kerjasama antara dua syarikat itu menjadi salah satu inisiatif mereka untuk menjalankan program yang memberi kebaikan dan sumbangan semula kepada komuniti. Um masjid ini boleh di, boleh dikatakan agak ikonik dan terkemuka bagi penduduk-penduduk di Kuala Lumpur. Uh, jika kita lihat sejarahnya kan ini memang tempat yang ramai penduduk-penduduk Melayu yang berada menetap di sini dan bila mereka ingin beribadat memang ke sinilah mereka akan datang dan juga ini adalah merupakan kawasan Kuala Lumpur di mana kami mempunyai syarikat Alam Flora yang membuatkan koleksi-koleksi sampah dan pembersihan sekitar kawasan. Dua tahun menjalankan program pagihan bubur lambuk, pengarah urusan merangkap pengarang kumpulan media mulia Muhammad Azan Jaafar menzahirkan penghargaan Tarak Malakoff yang turut menjayakan program konsi berkat bubur lambuk edisi 2023. Tahun depan kita akan laksanakan lebih banyak acara seperti ini ya. Miriam Mulia bercadang untuk melancarkan program siasatnya sendiri yang akan dinamakan pengabdian pada masa depan dan semua aktiviti-aktiviti siasat termasuk acara bubur ini kita akan kelompokkan di bawah aa, program aa, pengabdian Miriam Mulia pada masa depan. Tiga pelajar terdapat ras lepas vest sekolah yang dinaiki mereka terbalik diseret sebuah lori balak sejauh 19 meter di Simpang 3 harapan ibu pejabat polis daerah IPD Gua Musang di Bandar Baru semalam. Dalam kejadian kira-kira pukul 2 petang itu, lori balak berkenaan dipercayai cuba mengelak daripada melanggar sebuah kereta yang tiba-tiba keluar dari simpang sebelum merempuh van sekolah dan tiga kenderaan lain. Ketua polis daerah Gua Musang, Superintendent Sik Chon Fu berkata, siasatan mendapati kemalangan berlaku disebabkan kecuaian sebuah kereta jenis Kia Spectra yang keluar simpang untuk membelok ke kanan. Ujarnya, seorang kanak-kanak perempuan berusia 7 tahun patah tulang selangka dan seorang lagi kanak-kanak berusia 8 tahun mengalami darah beku pada dahi kes disiasat di bawah seksyen 43 (1) Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara tidak cermat sehingga menyebabkan kemalangan jalan raya dan siasatan lanjut masih dijalankan Seorang pekerja bank bertindak melepaskan tembakan di tempat kerjanya sehingga membunuh lima orang dan mencederakan sekurang-kurangnya lapan individu lain di Louisville, Kentucky, Amerika Syarikat, AS. Pihak polis kemudian menembak suspek sehingga meninggal dunia di tempat kejadian dan identitinya dikenal pasti iaitu seorang lelaki bernama Connor Sturgeon, 25 tahun. Setakat ini, tiada maklumat mengenai motif suspek tetapi salah seorang sumber penguatkuasa undang-undang berkata, suspek baru sahaja dimaklumkan bakal diberhentikan kerja. Ketua Polis Sementara Jacqueline Gwyn Villaroyal dalam sidang media berkata, suspek turut menyiarkan video secara langsung serangan itu di Instagram. Tambahnya, tiga individu berada dalam keadaan kritikal termasuk seorang pegawai polis yang ditembak di kepala. Salah seorang lelaki yang terbunuh, Tommy Elliot, 63 tahun adalah rakan Datuk Bandar Louisville dan dan Gubernur Demokrat Kentucky. Kebocoran kandungan dokumen sulit Pentagon secara dalam talian sejak beberapa minggu lalu mendedahkan bagaimana Amerika Syarikat AS mengintip rakan sekutu dan musuhnya. Perkara tersebut menimbulkan keresahan pegawai-pegawai AS yang bimbang perkara tersebut boleh menjejaskan sumber sensitif dan hubungan luar Washington Beberapa dokumen tersebut didakwa tulen dan mengandungi kandungan pendedahan mengenai sejauh mana AS mencuri dengar taktik dan strategi sekutu utama termasuk Korea Selatan, Israel dan Ukraine. Selain itu, kebocoran berkenaan turut mendedahkan tindakan AS menembusi Kementerian Pertahanan Rusia dan organisasi tentera upahan Wagner Group lebih mengejutkan aspek kelemahan persenjataan Ukraine pertahanan udara size battalion dan titik kritikal perang turut didedahkan isu berkenaan mendapat perhatian Ukraine sekaligus bertindak mengubah beberapa rancangan ketenteraan negaranya Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran rangkuman sektor hartanah perniagaan keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kadar pengangguran pada Februari 2023 turun kepada 3.5% yang menyaksikan jumlah pengangguran seramai 591,900 orang. Ketua Perangkawan Datuk Sri Dr. Mama Uzir Mahidin berkata bilangan tenaga buruh pada Februari tahun ini berada pada tren menaik dengan peningkatan bulan ke bulan sebanyak 0.2% kepada 16.78 juta orang sekaligus merekodkan kadar penyertaan tenaga buruh lebih tinggi iaitu 69.9%. Jelas beliau lagi bilangan penduduk bekerja pada Februari juga terus meningkat dengan rekod seramai 16.19 juta orang naik sebanyak 0. 2% bulan ke bulan berbanding Januari. Senario berkenaan membawa kepada penurunan kadar pengangguran pada Februari sebanyak 0.1 mata peratus kepada 3.5% berbanding 3.6% pada bulan sebelumnya. Kementerian Pendidikan Tinggi dan Suruhanjaya Sekretari Malaysia memeterai memorandum persefahaman bagi membangunkan program graduan pasaran modal. Program tersebut bertujuan meningkatkan ilmu dan kebolehpasaran seramai 9000 graduan universiti awam dan swasta terutama bagi industri pasaran modal dalam tempoh 3 tahun. Ia dibayai melalui peruntukan sebanyak 30 juta oleh dana pembangunan pasaran modal yang merupakan sebuah dana yang diurus oleh industri pasaran modal sendiri. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata KPT amat mengalu-alukan usaha itu kerana ia adalah satu keperluan dalam menengani cabaran keboleh pasaran graduan. Ujannya lagi, graduan bidang ekonomi, kewangan dan perniagaan amat dialu-alukan untuk melibatkan diri dalam program tersebut. Perak FC mengalami kekalahan keempat berturut-turut dalam aksi Liga Super musim ini apabila tewas 1-0 di tangan Kuala Lumpur City FC KL City, KL City pada aksi yang berlangsung di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur malam tadi. Kedua-dua pasukan dilihat bermula dengan seimbang mengatur gerak dalam usaha memburu jaringan namun gagal memecah kebuntuan pada awal minit perlawanan. Skuad City Boys yang menerima sepakan percuma berjaya membolosi gawang lawan pada hujung babak pertama menerusi jaringan daripada Sebastian Avanzini sekaligus meletakkan KL City berada 1-0 di hadapan. Memasuki babak kedua perlawanan, anak buah Datuk Lim Tiong King yang dibarisi pemain muda pula dilihat kurang melalui melancarkan serangan dan lebih memilih untuk bertahan bagi mengelak gol mereka di Bolosi. Leicester City mengesahkan pelatikan Dean Smith selaku pengurus baru sehingga penghujung musim ini untuk menggantikan Brendan Rodgers. Tugas utama Smith adalah untuk memastikan The Fox kekal dalam Liga Division Utama selepas terpaksa bergelut dalam zon penyingkiran daripada Liga Peranda Inggeris EPL. Smith bakal dibantu oleh bekas penolongnya di Aston Villa, John Terry serta bekas jurulatih Norwich, Craig Shakespeare dalam mengabudi kelab tersebut bagi musim 2022. Dalam satu kenyataan di laman web rasmi pasukan itu, beliau meluahkan perasaan gembira kerana berpeluang untuk mengetuai skuad The Fox. Sebagai penutup 15 Minit AMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 12 April 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar Kutusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saya daripada saya, Rizwan Ruslan. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa.